padanya mengerjakan dia daripada ibadat maka ambil olehmu akan taubat dan kembali kepadanya akan kerjaanmu pula. Maka jangan kamu jadikan taubat itu terlebih lambat, melambat-lambatkan daripadamu seperti barang yang telah mengerjakan dosa dan jangan kamu putus asa dan jangan menegahkan dikau oleh syaitan daripada taubat dengan sebab yang demikian itu maka bahawasanya tanda kebajikan tidaklah engkau dengar sabda Rasulullah SAW khiyarukum kullu mufattanin tawwab <tuh> di sini Tuan Pengarah menekankan kepada kita dua kewajipan yang pertama taubat melakukan pembersihan dalaman kita yang kedua ialah surah bersegera. Ya, bersegera melakukan taubat, istighfar dan taubat jangan ditakhir. Sebab kalau ditangguh dosa itu berjalan. Dan dosa itu bila berjalan berjalan dia makin besar, makin tebal, menyebabkan hati itu makin keras, makin keras, makin keras. Patut jangan dibiarkan dosa tadi dia menapak lama. Pantas maknanya diselesaikan dengan kembali mengadu balik kepada Allah yang Maha Pengasih. Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Satu. Yang kedua di sini ada bisikan tipu daya syaitan. Ya. Kamu dah bertobat, betul kau ulang balik gitu. Ah, tu. Bisikan tu biasa datang. Apa faedah kamu bertobat? Kau buat lepas tu kau buat balik. Kau bertobat balik lepas tu kau ulang balik. Kau bermain-main dengan Tuhan. Wah, dia punya cara masuk tu halus tu. Maka kita jawab dia. Mana dia tahu lepas kita taubat kita ulang balik. Sebab akan datang benda gaib, tidak mengetahui benda gaib, melainkan ah. Sebab bila tawad mungkin Tuhan putau hati dia lebih hebat daripada itu. Lebih sedap dia dengan Tuhan langsung. Dia tak nak buat lagi benda maksiat. Mana dia tahu. Ah, ini syaitan punya mainan. <coughs> Satu. Kemudian. Kalau seorang itu balik. Ya, taubat yang dulu dia tak batal. Ya, sebab dia bila dia bertaubat. Sungguh dengan cukup rukunnya. Maka taubat dia diterima oleh Allah Ta'ala. Dan mungkin selepas dia bertaubat. Ya, Allah Ta'ala dah taksiskan itu ajal dia. Maknanya ajal dia sampai ketika mengiringi ia bertau, taubat. Maka mati dia cantik. Aduh. Itu jalan-jalan kita nak apa bangit, Potong akan bisikan jahat syaitan. Mak syaitan kalau orang bertaubat ni meraung dia tuan -ten. <laughs> Dia punya menyesal sungguh. Sebab apa? Dia tak dapat bertaubat. Ha, dia tidak bertaubat ketika dia silap. Padahal dia bukan jalan-jalan orang. Iblis kuak, ibadat dulu. Tapi oleh kerana dia Sifat takabur itu menguasai jiwa dia dan dia tidak bertaubat dari sifat tersebut menyebabkan dia dilaknat oleh Allah wal billah. Kemudian yang kedua dia khiyarukum sebaik-baik kamu orang yang terpilih di kalangan kamu kata baginda sallallahu alaihi wasallam ialah kullu mufattanin tawwab. Tiap-tiap orang yang kebanyakan fitnah taubatnya. Ya, maknanya tawwab orang yang banyak atau siramu badara tu azab fa'alun ya mufattanin orang yang banyak maknanya terfitnah dengan dosa kemudian tawab dia banyak kembali kembali pada Allah harta dalam hadis kalau sekiranya seorang tadi dia melakukan dosa yang sama satu hari 70 kali ulangan pun tuan terima ya dia buat satu dosa kemudian dia bertaubat syarat dia ketika taubat memang cukup syarat dia menyesal sungguh tak mau azam tak mau ulang lagi tu kejap lagi dia buat balik adakah batal taubat tu tak batal dia kena taubat lain lah Aduh, dia tobat sungguh-sungguh lagi menangis dia. Betul-betul ikhlas. Ya, tuan terima. Dia lagi diulang balik. Ya. Adakah batal? Tak batal yang tu. Yang tadi dah selesai. Yang ni pula. Ha, tu maksudnya. Maknanya, tawab. Walaupun banyak kali dia bertawab, Tuan terima. Dengan syarat, ketika dia bertawab tu, biar cukup syarat. Kalau ketika dia bertawab, dia rasa-rasa nak buat lagi. Ah, tu tak edi tu. Itu tak edi. Mana syarat tak cukup. Dia ketika masa bertawab tu, ketika bertawab tu, penuhkan syarat betul sesal dengan sungguh-sungguh ikhlas azam tidak akan ulang lagi dan tinggal ke benda itu takdir tak lama terulang balik itu tidak membatalkan jangan ketika dia bertobat dengan mulut istighfar tapi dalam hati rasa-rasa nak ulang lagi ni ha, itu tak boleh itu tak jadi dulu lagi tu itu tak ada timur awal lagi maknanya ya ada cara kita menangani bisikan jahat daripada syaitan. Kau bertobat, lepas tu kau ulang balik. Kan? Ha, itu. Kita jawab dia mana engkau tahu seorang yang bertobat diulang balik. Mana dia tahu? Ini benda akan datang. Ha, jadi. mungkin dengan sebab dia basuh dengan air taubat tadi, maka jernih bersih hati dia menyebabkan dia lebih cantik, lebih baik akhlak daripada dulu dan lebih ke depan di dalam ibadat dan semua itu, semua kerja Allah Taala. Ha. <tuh> Artinya yang banyak kena bala dengan dosa. Kemudian banyak tobat tu mana mufattan. Mana dia kena bala sebab dosa ni satu musibah. Musibah bala yang amat besar tak adalah maksiat. Ya, dia musibah-musibah ni benda besar kan yang merosakkan kita. Maka tak ada benda yang paling besar merosakkan ialah apabila kita bermasalah dengan Allah Taala sendiri. Itu panggil fitnah besar. Kemudian tawab dia banyak lakukan dosa dia banyak bertobat balik ya aduh kembali kepada taala azza wajal dengan apa nadamah dengan penyesalan dan istighfar dan ingat bagi firman Allah Subhanahu wa taala wa may ya'mal su'an aw yazlim nafsah summa yastaghfirillah yajidillah ghafurar rahimah. ini ayat biasa diorang baca dalam semayang sunat taubat. Ya. sudah bacalah. Kalau dia baca ayat tak ingat dia baca kuliah pun boleh tak ada apa. dia tak ingat kuliah dia baca Fatihah aje sah mayang, sah mayang ni. Baru semayang, sembahyang ila Fatih, Fatihah saja lain tu sunat saja. Ya? jangan dia buat lupa sembahyang sunat taubat dia tak buat sebab terlupa nak baca surah ni. Tu pula kan. Mayanglah rukun sembahyang yang besar kali pertama apa? Fatihah. Surah tu dipanggil sunat hai'a qauliyah. Sunat hai'a yang jenis bacaan. Ha, kalau dapat baca lagi baik ayat ni menyongsong hati kita tadi berlaku cepat dia merasakan ya, ya itulah penyesalan dia dan taubat yang sebenar wa may ya'mal su'an barang siapa yang mengerjakan kejahatan au yazlim nafsah maka Allah Taala bawa ibarat dengan menzalimkan akan diri dia makna apa dia meletakkan benda tak kena pada tempat tu mana zalim wa du syai fi ghairi mahalli letak benda tak kena pada tempat dia sebagai hamba sepatutnya dia zahirkan kehambaan tapi dia lahirkan benda lain dia tidak mengikut arahan Tuhan. Itu, maksudnya. itu menzalim diri dia. Jadi minta ampun. Kemudian minta ampun akan Allah Ta'ala. Summa yastaghfirillah. Dia merayu minta ampun Tuhan. Jawab dia, yajidillah ghafurar rahimah. Jadi dapat dia akan Allah Ta'ala. Tuhan yang amat mengampuni. Lagi amat kasih sayang. Itu maksudnya. Ya. Banyak mana dosa sekalipun Sepenuh-penuh bumi Kalau didatang dengan Tuhan dengan ikhlas taubat Tuhan timur tawad Inna Allah yagfiru zunubah jami'an Inna Allah SWT yagfiru zunub Dia mengampunkan segala dosa Jami'an keseluruhan dia Habis semua diampun Kecuali dosa syirik atau ha, ada tajuk lain Sebab syirik dah lain kes Dia mencabar ketuhanan Allah Ta'ala Ketauhidan dia tadi rosak ha, Itu ha, dia kena tambah lah dia kena tawak balik, kena mengucap balik. Sebab dah batal iman ni. Bila syirik, dibatali, iman. Kalau iman ni tak batal, ketika itu macam mana pun, Allah Ta'ala Ta masih buka pintu taubat, pintu keampunan. Ini kasih sayang daripada Allah Subhanahu Taala. Dan banyak cerita-cerita yang masyur di kalangan orang yang hebat pada awalnya dengan maksiat yang bermacam-macam. Tapi akhirnya bukan jadi orang saleh je, dia naik tanpa peringkat wali pun ada. Ya, atau angkat mereka. Itu kasih sayang Allah Subhanahu Taala. Pasalun, Satu pasal ini satu pasal pada dan perhimpunan Segala pekerjaan Kulasah di bawah usahnya. Engkau apabila memulai dengan taubat Maka engkau lepaskan pada hati engkau Daripada segala dosa sekalian Itu yang pertama kali Kita nak taubat tu kita lepas sekali Makna apa kita tak nak buat dah Memang hati kita terus azam Tak nak buat lagi dah Ya itu syarat dia pertama Sebab dosa ni apa Mimma yusayyidul qabd Tengah benda yang menghitamkan akan hati. Menjauh jarakkan kita dengan Tuhan. Mendapat murka Allah Ta'ala. Ta ia tersimpan azab yang besar di akhirat. Oh banyak risiko dia. Jadi kita kenal begitu rasa takut sungguh. Nah, maka dia putus. Lepaskan daripada hati dia. Seperti bahawa engkau tetapkan atas bahawa tiada engkau hendak kembali pada dosa itu. Selama-lama sekali-kali ada barang ada. Mana terus. Itu makna Tuhan manakala ketika dia bertobat, ada rasa nak buat nak buat lagi ah ha, tu tahu dia tobat tak sah tobat dia di awal lagi ya eh, satu dan kemudian jadikan barang yang ada daripadamu itu jalan yang mengetahui Allah Subhanahu taala iaitu dengan apa siddiq ya cita mu tadi biar siddiq betul dengan Tuhan daripada hati yang takut dan engkau redakan segala khusum ya yakni orang yang engkau khianatkan dengan engkau dapatkan seboleh-boleh engkau akan bayaran segala yang luput. Maknanya khusum lawan kita tu dulu apa? Banyak kita khianat dia, banyak kita kata dia kadang-kadang terambil harta dia, ya, terfitnah dia. Ah bagi selesaikan cepat termasuk maksudnya. Ya, jumpa dia balik selesaikan. Nah, cara mana pun buatlah supaya jangan kita ada sangkutan lagi dengan makhluk-makhluk Allah Taala sebab sangkutan dengan makhluk ni berat maksud di akhirat. Dan engkau bayarlah kalau ada kes makna bayaran duit terambil tertipu apa pergi bayar dah balik. Dan segera cepat. Ya. Ha, sebelum luput. Segera yang luput dengan sekadar barang yang engkau kuasa atasnya dan kembali yang tinggal kepada Allah. Kalau misalnya tuan di pun cari tak jumpa dah apa semua kan. Ada kes dengan dia nak minta ampun dia pun dah meninggal. Ya kalau harta pula dan sebagainya waris tak ada. Ha, pergi niatkan pala untuk dia. Ya. Dan kita buat dah amalan sebanyak-banyak hadiah ke mudah-mudahan kita dapat keampunan di akhirat dan merendahkan diri dan menghinakan supaya dipadakan demikian itu jadi kita berjumpa lah dengan orang yang kita ada kes ada silap rendahlah diri kita ya, sebab kalau tak rendah diri tak boleh nak Ambil sombong tak jadi minta maaf ah siapa dia ah dia main ah dia syaitan pun jeruk ah, kau hebat ada ah, nak jumpa dia malulah gini ah habis jawab dia dia kena bodoh dengan syaitan Ya, sebab ni kes-kes besar nak bawa mahkamah qadi rabbul jalil di akhirat. Mahkamah dunia pun orang dah tak sanggup. <laughs> Apatah lagi mahkamah di padang masyarakat yang maha dahsyat. Sebab selesaikan di sini. Sebab secepat-cepat di maknanya. Habis tu. Supaya dipadakan ya, yang demikian. Mana supaya selesailah. Kemudian maka engkau mandi dan basuh kainmu. Ya, dan engkau sembahyang empat rakaat. Demikianlah pas usalli sunat taubah arba'a raka'atin lillahi ta'ala. Kemudian kita angkat takbir Allahu Akbar. Mana saja aku semayang sunat taubat empat raka'at kerana Allah Ta'ala. Itu yang terlebih afdal lagi. Dia lebih menyokong hati kita bila kita buat ni menampakkan kesungguhan kita. Sungguh-sungguh nak bertaubat. Tidak sekadar dia taubat saja sah dah. Ya, tapi bila dia buat semayang ni menandakan dia lebih lebih menunjukkan kesungguhan dia memohon pertolongan daripada Allah Ta'ala Agar dimasuk benar-benar gulungan ta'ibin Orang yang benar-benar bertawab, bertawab Kemudian engkau kerjakan seperti barang yang wajib bagi sembahyang Mana rukun sembahyang biasalah Dan engkau hantarkan muka mu'atta pada tempat yang sunyi Ini cara-cara yang dipanggil ba'is Membangkit cepat rohani kita dalam menyuntik Melepaskan kekotoran-kekotoran yang lekat di batin hati kita daripada dosa tadi ya suasana-suasana ni pengalaman arifina billah ya kalau di di tengah padang pasir tu kan dia pergi cari pergi jalan tempat padang pasir yang tak ada orang di seorang-seorang betul dia menghadap Tuhan ha, tu dia. kalau kita dah tak ada padang pasir semua ini, kan ha, kita buat rumah sebab tu dalam hadis muhtar lah hadis sayyidnya seorang bila buat binaan rumah elok dia ada satu bilik khas ini, dia ya bilik khalwah kalau tuan-tuan guru saya di sana macam tu lah ya. bini dia sampai mati pun tak pernah masuk bilik tu di dengar taala Habis mengajar dimasuk kunci dah dimengadap menghadap. Ya. semayan taubat, zikir bida. supaya apa? Nak adjust dalam ni. Ya. Kita polish balik. dalam kita polish biar dia cantik balik hati kalbi kita tadi. Jadi tempat sunyi tu lebih membantu, ya. Kesunyian tu lebih membantu hudur hati kita mudah tangkap rapat dengar taala. Kemudian tiada melihat akan dikau padanya seorang cari tempat yang tak ada seorang sunyi betul-betul kepadamu dan berguling ia sembamkan mukamu yang ia terlebih besar anggotamu pada tanah dengan air mata yang mengalir cari tempat tu cari tempat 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 sunyi pagi tengah padang pasir tak ada orang kan ha situ dia meraunglah curahkan air mata bergulinglah dekat tanah aku ambil tanah letak dia orang Arab ni bila dia menyesal satu syarat tabiat dia punya cara budaya dia dia ambil tanah letak atas kepala. Mana ni memang dia habis. Orang kata habis tobat habis tu. Tu slender betul lah tu. Orang panggil slender dah dengan Tuhan. Ada maksud ni. Ya sebab tu suruh ambil tempat jauh. Kalau tempat orang kan orang nangis. Orang kata apa ini apa ni? Eh, dia isip apa ni? <laughs> dia masuk antu orang Melayu tak ada kerja lain. orang menangis kan dia masuk antu macam-macam. Lah, eh, -macam. jadi tempat orang tak nampak. Jadi dia buat tu pun orang pun tak tahu. Dia betul-betul dia dengan Allah Ta'ala je. Ah ha, ketika itu dipanggil apa? Satu sentalan kuat kalbi dia Ya, dia mudah hati dia pak menarik ke hadrat Allah Subhanahu Wa Taala. Tambah lagi pula dibasuh dengan lenangan air mata penyesalan. Oh tu cukup mahal tu. Air mata kalau keluar kena menyesal ni neraka tak sentuh. La yamassuhu Tidak menyentuh neraka dua kitratan, dua titisan. Satu darah yang syahid mempertahankan agama Allah. Satu air mata yang keluar kerana Allah. Kerana apa? Kerana menyesal kena takut, kena rindu, tak kira lah. Dia air mata tu air mata khas untuk Allah Ta'ala. Untuk apa? Untuk menterjemahkan sifat kalbi di dalam tu. Sebab seorang menangis kenapa? Ya. Orang menangis kena sedih. Tak betul jawab ni. Sebab ada orang menangis gembira. Kan? Dia gembira sampai dia menangis. Ha. Sebab menangis sebenarnya ialah sentuhan kalbi tu. Ha. Jadi bila ni benda tu menangis, bermakna hati dia telah tersentuh dengan Allah Ta'ala. Itu yang mahal. Ya, sebab kalbi bila sentuh pup dia air mata akan keluar. Ha, itu dia punya apa? Ha, dia punya kelebihan sangat banyak. Ya, membawa kepada sidik dia punya taubat tadi mana. Dengan air mata berguling, dengan air mata dan hati yang duka cita. Ya, dan suara yang keras. hasil itu dia menjerit, Ya Allah, padang, -padang pasir kan? Dia buat korban jerit kan orang keliling jiran datang Apa hal dia? Atau hal buat cerita kan. Ya, jadi kalau ni cari tempat yang tu. Kalau tak ada, ha, tu buat cari yang semampu lah. Ha, tu baik. Sebab bila keadaan bangun malam seorang-seorang tu, dia punya suasana lain. Kan? Keheningan itu dapat ya, mengetuk pintu hati kita untuk menghadap kepada Allah Ta'ala. Ha. Yang duka cita dan suara yang keras dan engkau angkatkan Ya dosa mu Mana apa angkat Kita buat laporan dengan Tuhan Serendah je lah Ya Allah Hamba ni banyak buat dosa satu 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 Kita bacakan dosa kita dengan Tuhan Mengakulah tu maksud ini Ya Dan satu barang yang sedapatnya Dan engkau cercakan dirimu Mana kita ucapkan lapar lapas penyesalan sungguh Yang amat banyak Asyiyah yang asyiyah banyak maksiat Atas yang memalukan dia Dengan berkata apa Amatastahiyya nafsi Ha. Sebab tadi tempat awan tak ada tu. Kita bercakap tuan-tuan Ya. Ama tas tahiyyya nafsi. Tidakkah engkau malu wahai diriku? Ha. Dia cakap tuan-tuan Tengah padang pasir seorang tak dengar. Ataupun tempat awan tak ada Jadi, dia lebih mengetuk pintu hati kita. Kau tak malu ke engkau buat dosa dengan Tuhan? Ha, maknanya gitu. Ya. Satu. Ama ana laki. Antatubi watarji'i. Tidakkah hampir bagimu bahawa taubat dan kembali? Ya. Maknanya adakah bagimu kuasa dengan seksa ta'ala ya alaki taqah bi azab, azab. mu tahan ke azab neraka tuhan oh, cucu pun cucu dengan pontong kokok dah melawang gitu tuan bakaran neraka dibuka sebe, sebesar jarum tadi masyrik habis hangus di maghrib tuan ya ini bukan cas karen lagi maghrib masyrik tempat matahari terbit kalau kita timur maghrib mahal ghurub tempat matahari terbenam kalau kita barat di timur tu kalau buka besar lubang jarum menjapi neraka tu. Terbakar habis, hancur. Ya, bayangkan makna makna tidak boleh dinak dibanding lagi azab sangat dahsyat. Abing kau sangkut ke? Ala kita ke? Mu mampu nak yang mu buat maksiat ni mu tak nak taubat mu mampu ke? Kita cakap dengan diri kita ni. Ya, handal engkau aja. Nah Sampai terketuk betul rasa. Rasa insaf betul. Abi. Wala kita ka Ha? Mana adakah kamu mampu kuasa dengan murka Tuhan? Mau boleh tanggung ke lah murka Tuhan? Kalau bos je kekah pun kau tak tentu pasal. Ya, kena penampau dengan orang pun tak tahan. Ya, murka Tuhan kan. Sedangkan deruman api neraka tu. Ya, api kalau kita buka api apa dapur gas kita kan bila kita buka besar kan dia berbunyi kan. Woo, kan? Deruman api neraka tu punya jauh makan sampai orang-orang yang dekat terduduk di atas lutut. Orang-orang saleh, orang, -orang, orang mukarrabin dekat dengan Tuhan tu dia dengar di rumah tu terduduk atau lutut, Bayangkan itu orang dekat dengan Tuhan. Kalau yang dah tahu dah memang dia abillah, kan? Dia dah bergelumang atas dunia dulu dengan mungkar maksiat mengotori akan kehidupan dia sedangkan dia tak sempat bertaubat. Ha, macam mana nak bayangkan tak tahulah. Ada ha, kita segegah di gitu. Ala kita qabilsotillah, mu mampu ke nak tahan makna murka Tuhan? Ha, sampai rasa dia takut betul. Ha, itu dia akan menghasilkan apa? jiwa yang betul-betul insaf, tenang. Ketika itu tuan-tuan akan rasa tenang je, sejuk hati kita tuan Ya. Eh? Andi kita kalau buat ibadat sedap tu. Lazat dia buat ibadat eh? tenang, sedap. Sebab apa? Cermin dah terang. kita boleh pandang cermin terang, wah sedap terang. Ni masalah pandang kabur. Ha, kita dah lap tadi dengan apa? Sentalan air mata kita. Ha, cermin hati kita terang tuan. Nampak terasa betul kebesaran Tuhan nampak betul kerdil diri kita dan perasaan kita memang cepat dah ya dan nak kembali kena siap betul lah tak boleh tangguh-tangguh lagi dah semangat tu kena naik ya dan kemanisan amal tu dapat Yang mahal tadi dibuat ibarat tu sedap rasa ha. ya rab ya wahai tuhanku abduka ini hamba-Mu ya Allah ya lizambi ataka biuz Ya Allah hamba-Mu yang berdosa ni ya Allah datang menghadap Engkau. Ha tu. Ni rayuan kita. Ya. datang mana akan dikau dengan meminta uzur bi uzrin fa'fu anni. Berilah ya Allah kemaafan kepada hamba-Mu. Ha tu minta rayu Tuhan Fa'fu anni bi judik. Maka maafkanlah olehmu daripada ku ya Allah dengan kemurahan-Mu. Judika. Wa taqabbal minni dan terimalah amin ni daripada aku ya Allah bi fadrika dengan kurnia engkau ya wanzur ilayya birahmatik. dan tilik olehmu pada hamba-Mu yang hina ni ya Allah dengan rahman engkau ini semua rayuan-rayuan pukul dalam kan sampai dia pum air mata dia mengalir ya sampai air mata mengalir tu mana taubat tu sah dah tu memang Tuhan terima dan dia akan rasa suasana yang berbeza ya dia punya syahdu hati tu Masya Allah hmm. Habis Ini sekali taubat tu Pak. Kalau satu hari 70 kali Masya Allah Kalau 10 kali pun ya, Macam mana dia Resik tu memang berkilat hati kan? ya. Sebab yang Tuhan ditawarkan At-ta'ib zaman kamal azam bala Siapa yang bertobat betul daripada dosa dia Seorang tak ada dosa Bersih Tuhan terima tu Itu kasih sayang daripada ah, Allah Ta'ala Allahumma ufirli ma salapa minazam Ya Allah ya Tuhanku, ifirli ampunilah olehmu bagiku ma barang salapa yang telah lalu. Ya kalau kita berhati balik sejak kita balik tuan-tuan satu-satu banyak macam-macam kes yang ma salapa minazam daripada waqsim ni. Ini amalkan doa ni, tetap semayang bagus baca ni. Allahumma ufirli ma salafa minaz zunub atau minaz zam kalau jamak minaz minta ampun dosa kita kemudian waqsim ni ani besar ni dan waqsim ni dan peliharakanlah daku ya Allah pada barang yang tinggal daripada ajal tapi esok atau seminggu dua minggu lagi ajal kita wallah alam yang sakit baki korek-korek tinggal ni ya yang pontong-pontong umur kita sedikit lagi ya Allah tolonglah pelihara minta dengan dia tuan kita tak mampu tuan Ya, tak akan dapat seorang sujud kepada Allah kalau tak ada bantuan dari dia. Semua yang kita buat ni semua daripada hidayat daripada dia, dia taufik daripada dia, inayah daripada dia. Ya, kita tak ada pun tuan, sam kosong yang kita dapat. Ya, kesihatan zahir batin semua daripada di, dia semua. Ah ha, tu makna. Allah Karim. Wa simni fi ma minal ajal. Ya Allah tolonglah Ya Allah peliharakan daku pada barang yang tinggal Mana sakit baki umur yang tinggal sikit lagi ni Ya Umur-umur ujung-ujung ni tuan ni Umur-umur yang makan pun tak apa selero Duduk pun tak apa sedap kan Ditunggu malaikat datang rentap ni ya. Minta Allah tak ada apa Ujung Sebab di ujung tempat kira tuan-tuan ni Sebaik hebat mana orang di awal tadi Kalau ujung dia rosak je habis Neraka tempat ni. Sejahat mana orang pun tapi kalau hujung dia cantik aje, pum, syurga empat ni. Sebab al-ibra bil khawatun. Tu kasih sayang Allah Taala. Mana tuan buka di dia offer tu, di akhir tu dia kira. Di akhir tu ke perkiraan dia al-ibra bil khawatim. Batuan tuan guru saya al-alim al-lama al-waliyul kabir, ya tuan guru Syekh, ya tuan guru muallim Haji Abdul Wahid dan dia selalu ucapan dia ma fat wa ma mat mat gitu. Ya, dia bunyi sedap bunyi dan ma fata fata wa ma mata mata ya ma fat barang dah dupa sudah sudah yang yang dah lepas tu kau jangan ingat lagi dah yang ni ni sikit lagi ni benar betul-betul tu betul -betul maksud ya ha, dia dah pergi ni ujung-ujung tinggal ni polon tu betul ya sebab ada manusia dia ditipu dalam dua keadaan pada masa muda syaitan nakalkan dia kau muda lagi syekh besok dah tua buatlah ibadat kan dah tua pula dia kena tipu Alah, kau ni kan sihat now. Jiklah sikit-sikit. Ha. Dia muda kena akal, dah besar kena bodoh. Itu syaitan menjahat. Ya, pada muda dia akal macam-macam. Anak -macam. tua pula dia akal kita macam ni. Jadi masa muda dia kena tipu, dah tua dia kena, kena akal dengan nafsu dan syaitan. Habislah rugi khasirin orang yang rugi. Ya. Sebab kita dalam keadaan nak balik ni, ya, dia macam orang nombor lain, tiga pusingan. Pusingan yang dikira pusingan akhir. Ya, dua pusingan dia laju, tu belum tentu lagi. Ya. Kalau masuk pusingan ketiga, pum dia pingsan, Warna yang potong dia. Ha, maknanya, al-ibra bil khawatir. Itu hadis sahih daripada Nabi. Kiraan manusia sama ada dia ke syurga atau sebaliknya, dikira di ujung umur. Jadi ujung umur kita berada antara mana? Bainan nafasain. Antara dua nafas. Ada orang tarik nafas dia tak boleh hembus, ada orang buang nafas, dia tak boleh tarik. Op kom habis terus dia. Ha, jadi sebab tu dia letakkan zikir pi kulli hatin wa nafasin. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah tu naklah berada dalam tiap-tiap lamha kelipan mata kita. Wa nafasin tiap-tiap nafas. bermakna dalam tiap-tiap nafas kita menjunjung tuntutan kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ha, sebab dia bila-bila datang pop dia. Allah Allah. Tu ada satu cerita dengan dua. Satu orang ni dia buat maksiat. Yang satu orang ni buat ibadat di atas puncak bukit. Jadi kiraan di akhir. Yang seorang buat maksiat ni dia teringat kawan dia kata bukit buat ibadat oh, Allah. Oh, kalau dia mati alang kehidupannya, kalau aku mati dekat ni berat Dia pun ambil keputusan nak bertaubat dan gitu. Kan? Yang kawan tak bukit pula dia kata, "Ih, eh, kawan aku duk bawa tu maksiat aku nak try lah dia." Dia, pun tukar tuan-tuan. Jadi naiklah ni naik bukit Niat nak bertobat Yang buat ibadat lama ni niat nak try sekali Pum dia bertembung dulu jatuh mati Habis Yang atas tadi buat ibadat lama Akhir wasak di ujung Yang tadi buat maksiat kami banyak Tapi oleh kerana dia taubat tadi Akhirnya dia jadi cantik pula ha. Itu benda ni boleh berlaku ni. Maksud dia apa? Kiraan di ujung Maksudnya kalau orang yang dah buat taat Ya, jangan dia sekali-sekali berani nak buat maksiat. Takut itu penghujung umur dia pula kan. Dan orang yang tengah buat maksiat jangan putus asa. Sebab pintu taubat masih terbuka lagi. Ya, dia kira di hujung. Pantas sebab mana cepat kita membersihkan. Sebab kita nak balik, dia dalam keadaan bersih. Datang kita dalam keadaan fitrah kan. Ha, mana anak Adam tu. Ya, Adam anak fitrah. Pak inak yuhawidani, ayu majisani, ayu nyansirani. Datang anak Adam ke dunia tu bersih. Ibu bapa yang mencorak dia Yahudi ke Nasara ke Serani kan. Atau ha, Nabi tu ya. Dia datang bersih, balik pun kena ber bersih. Jadi orang kentari barik Dia makin dekat ni. Kulu atin qarib. Jadi benda yang datang makin dekat, makin dekat. Jadi kita kena perlu memperkasakan peningkatan tasbih, pembersihan tu kena. Lagi hari lagi kita pastikan lagi cantik, lagi bersih, lagi comel kedudukan kita dengan Allah Taala. Ya, ha, itu maknanya. Maka cara bersih dia pun ialah di antara besar di at-taubah. Hai Tuhanku ampunilah bagi barang yang telah terdahulu daripada dosaku dan peliharakanlah daku pada barang yang tinggal daripada ajal sakibaki ajal kita ni sebab apa inna khairat kullaha biyadik wa anta bina raufur rahim masyaallah dan maka bahawa segala kebajikan sekaliannya dalam tangan kuasa engkau ya Allah dan adalah engkau dengan kami amat lemah lembut lagi kasih sayang dan oh uh, dahsyat ni. ya rauf rahim sentiasa Tuhan dengan kita dan kasih sayang dia kita leka pun buat maksiat pun dia bagi makan kapi itu pun dia bagi makan lagi yang kasih sayang antara di diulur dia bagi dan tu kita kalau kena lawan kita buat hal kita kan tak bagi lah kita kan ha, tu kasih sayang Tuhan luar biasa jadi adakah tergamak kita membiarkan keadaan kita dalam keadaan kotor yang menyebabkan Tuhan tak setuju. Faham Carilah kita setuju Tuhan. Ha, dapat setuju Tuhan reda ni selamat kita. Itu satu. Kemudian maka engkau berdoalah dengan doa ini dinamakan doa orang yang kepayahan ya, iaitu lah ni. Nah ni doa bagus tadi. Satu lagi. يا مجلي العظائم الأمور يا منتهى همة المحمومين يا من إذا أراد أمرا فإنما يقول له كن فيكون أخاطت بنا ذنوبنا وأنت المذخور لها يا مذخورا لكل شدة كنت أذخرك لهذه الساعة fatub alayya innaka antat tawwabur rahim Allah karim ini doa siapa Imam Ghazali hebat-hebat ni ya majlal azaimil umur wahai tuhan yang membukakan bagi perkerjaan yang besar-besar ha, dosa ni besar kan ni jadi kita buka jalan supaya apa dia terima kita Hai kesudahan bagi cita orang yang duka cita. Siapa dia? Allah Ta'ala tempat kesudahan kita Tempat mengadu, tempat mengharap Wahai Tuhan yang apabila berkendak menjadikan satu Maka sesungguhnya berfirman ia baginya Jadi olehmu maka jadi ia Maksudnya apa? Kuasa mutlak Tuhan nak ubah apa pun dia nak Orang sehebat hebat dia nak jatuh pun boleh Orang sejahajat dia nak angkat pun boleh Itu maksudnya Maknanya bagi Allah Ta'ala kita harapkan dia mentajalikan nama dia Al-Ghaffar Maha Pengam pun Kemudian telah meliputi dengan kami dosa kami. Ani mengaku. Ini. Allah Ta'ala cukup sayang bila hamba tu mengaku je. Kita anak kalau buat silap dia mengaku macam. Kita pun slow je lah kan. Kita maaf saya mengaku salah. Yang seorang ni memang terang salah. Dia tak aku Mana dia? Kita kata budak ni kena pelompang je. kan? Dia dah buat salah. Dia buat tak nak mengaku. Kita bila mengaku je. Bahkan ada hadis menceritakan bila seorang tu mengaku je dia dosa, Dia boleh minta ampun ni. Dia rasa Allah. Banyak dia ku ya Allah. Tuhan ampun dah. Tuan-tuan lah. ya, Itu kasih sayang Allah Ta'ala Masya Allah ya. Belum minta lagi tu Dia rasa dia mengaku je dia, Belum diangkat lagi tuan-tuan pun Apatah lagi kalau dia merak Merayu sungguh Menitiskan titisan air mata penyesalan ni Masya Allah ya. Dan engkau tempat pertaruhan kami Tak ada tempat lain kita mengadu Melainkan dia Dia sajalah Hai Tuhan tempat pertaruhan bagi tiap-tiap kepayahan. Mana tiap-tiap kepayahan tak ada tempat lain kita nak mengadu. Dia segala-galanya. Dia yang mengawal. Dia yang mempunyai ini. Adalah kami taruhkan di kau bagi ketika ini. Maknanya kami harap sangatlah kepadamu. Ya, maka taubat olehmu atasku mana terimalah olehmu ya Allah akan taubatku itu maksudnya bahwasanya engkau amat menerima taubat hamba-Mu ya lagi amat kasih sah kasih sayang itu di antara doa-doa Yang disusulkan oleh hujatul Islam Al-Imam Wazani Al Yang paling penting kepada tuan-tuan An-Nadam Sesal tu Kalau lebih dalam tu betul-betul Kita menghadap dia Ya sebab dia kata kalau betul-betul dia mengadap tu kita menyesal mengaku tuan belum angkat tangan lagi tuan ampun lah tu ya tu maha pengasih dan penyayang dan kelebihan bila tuan-tuan boleh rasakan bila pop tuan terima memang lain rasa dia tenang itu lain rasa sejuk hati kita tuan ni lapang selapang-lapang bila kita punya apa dosa tadi pum dia dah settlekan ya maka kita banyaklah kita tak melakukan maknanya sujud syukur pula lepas bertaubat tu kemudian ya man la yashghaluhu samun an zaman wallahu alim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin sayyidina wa maulana muhammadin wa barakatu. fa inna khayra kulli ahli biyadi wa anta bina'alu adhamu haqqin nabiyya. alhamdulillah subhanakallahumma